Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita nak cuba dengan soalan daripada latihan pengukuhan untuk bab 8 iaitu vektor. Uh, Jadi kita mulakan dengan soalan nombor 1. Okay, soalannya okey buku buku teks kamu. Okay, apa soalannya? Dikatakan Raja di sebelah menunjukkan tiga vektor A, B dan C yang tidak selari. A, B dan C yang tidak selari ungkapkan A Y dalam AB dan B Z dalam A dan C. Jadi untuk XY kita nak sebut dalam A dan B sahaja. Okey, yang ini untuk AB. Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita boleh ambil kita boleh ambil satu A, kita boleh ambil dua A, kita boleh ambil satu C kamu kena tahu panjang A ialah satu ke kiri dan satu ke atas. Jadi, panjang macam tu. Ataupun dia pergi ke mana? Antara utara dengan barat tu. Dia panggil, okay? Antara utara. Okay, sini barat. Jadi ni antara utara dengan barat. Jadi cikgu tak tahu apa dia punya, dia punya arah tu. Tapi yang pentingnya dia pergi ke kiri satu satu kotak dan pergi ke kanan satu kotak. Jadi kita nak pergi daripada X ke Y tu kita boleh ambil yang ni, kita patah-patahkan dia, kita sambung ke dia untuk sampai daripada X ke Y. Jadi, uh, macam mana? Okey, mari kita cuba-cuba A dengan B tu. Jadi, kalau kita ambil setengah A, setengah A pergi ke arah sana, di antara, um, okay, uh, di antara barat dan uh, timur. Okey, bukan antara barat dan timur, tapi antara utara dan timur. Okey, jadi kalau nak pergi ikut yang B, pergi ke sana ha, Macam tu pergi situ okay, Kalau kita pergi Itu setengah B Kalau kita pergi sat, uh, setengah lagi ha, Macam tu Jadi itu satu B Dan nampaknya Kalau kita ambil A ni Kita sambung kat sini Dia akan sampai ke sini okay, Jadi yang itu pergi ke sana tu Ialah B Yang ni ialah E Okey, jadi kalau kamu buat A dulu, boleh tak? Boleh je. Okey, A pergi ke sebelah kiri sikit lah. Eh. Uh, Sibiu pergi satu langkah tu, itu tu A. Dan kemudian pergi B. B ialah dia naik sana ke arah uh, tu. Kena arah sana, sana lagi. Ya. Okey, jadi ni tetap B juga. Yang ni tetap A juga. Ha, Okey, error dia tu. Jadi, kita kata XY adalah A tambah B. Okay, nampak ke? Okay. Seterusnya, kita nak pergi X, Z. X ke Z. Macam mana X ke Z? Hmm. Dia, dia nak suruh guna A dengan C saja. Tak boleh guna B. Itu arahannya. Okay, jadi... Macam mana kalau cikgu pergi ke A, okey situ dan kemudian nampak tak bahawa C tu pergi ke sana dua langkah. Kalau pergi ke sana dan sambung sini, aa, nampaknya boleh sambung ke sini. Yang ini sebab C tu ke arah sana dan yang ini ke arah sini. Jadi maksudnya ini adalah uh, negatif C. Sebab dua langkah sana tu ialah C, dua langkah ke sini ialah negatif C. Jadi exact ialah A tambah negatif C ataupun A tolak C. Kalau nak buat C dulu, nampaknya boleh. Kita lalu ke bawah dulu. Tapi guna pemaris ya. Boleh, boleh tegak. Dan kemudian naik ke A. Okay, jadi di sini uh, negatif C yang ini adalah A. Jadi sama ada negatif C tambah A atau A tambah negatif C. Sama je. Okay? Jadi ini jawapan untuk A. Iaitu XY ialah A tambah B. Dan Jepang B ialah X, ialah A tolak C. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan selamat petang. Uh, kali ini cikgu uh, nak buat latihan kukuhan bab 8. Soalan nombor 2. Okey, saya sikit situ. Jadi, apa soalan dia? Diberi PQ sama dengan 3KA tolak 4B dan XY sama dengan 4A tambah 8B. Jika PQ selari dengan XY, cari nilai K. Okay, jadi, setiap kali kamu berjumpa dengan soalan yang menyatakan bahawa dia selari, kamu kena letakkan satu algebra untuk mengaitkan antara PQ dan XY dalam kes ini. Jadi, kita kata, okay, jadi dalam kes ini jangan guna A, jangan guna B, jangan guna K. Jadi kamu kena boleh kata PQ sama dengan HXY. Jadi masukkan PQ iaitu 3 ka tolak 4B sama dengan H dan XY ialah 4A tambah 8B. Jadi kita boleh buka bracket yang sebelah sana iaitu 4HA tambah 8 HB dan kita boleh bandingkan uh, vektor A perbandingan vektor A adalah per kali bagi A iaitu 3K sama dengan 4 HA jadi 3K jangan ambil A sama dengan 4 H uh, jadi kita ada dua algebra tak ada selesai Okay, jadi kemudian kita ambil vektor B Iaitu Negatif 4 Sama dengan 8 H Dan kita boleh selesaikan Iaitu H ialah negatif 4 per 8 H ialah negatif 1 per 2 uh, Jadi jika nilai H negatif 1 per 2 Kita boleh masukkan di sini kita kata 3K sama dengan 4 darab dengan negatif 1 per 2. Jadi kita kata 3K ialah negatif 2. Jadi K ialah negatif 2 per 3. Jadi itu jalan kerja untuk soalan nombor 2. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan sampai jumpa lagi. Kali cikgu akan tunjukkan bagaimana nak menjawab soalan nombor tiga daripada latihan mengukuhan bab lapan iaitu vektor. Jadi diberikan soalan sini P diberi P sama dengan MI tolak NJ ialah vektor unit dalam arah P ungkapan ungkapkan M dalam sebutan N. Okey jadi kalau vektor unit ini adalah vektor unit. Jadi vektor unit maknanya nilainya adalah satu. Okey, jadi jadi adalah satu maksudnya ialah kita ambil perkali bagi i itu m kuasa 2 tambah negatif n kuasa 2 sama dengan 1. Jadi bagaimana kita nak menjadikan, nak mengungkapkan M dalam sebutan N? Jadi kita okay, uh, Pemudahkan dulu Kita kata N squared kuasa 2 N kuasa 2 sebab negatif N Darab negatif N Sama dengan 1 Jadi N kuasa 2 Sama dengan 1 tolak N kuasa 2 Jadi M adalah punca kuasa 2 Bagi 1 tolak N Kuasa 2 jadi inilah ungkap mengungkapkan M dalam sebutan N. So. Assalamualaikum dan selamat petang. Uh, sekali lagi kita bertemu kali ini untuk menjawab satu soalan daripada uh, latihan perkukuhan uh, bab 8 iaitu soalan nombor 4. Jadi soalannya, uh, diberi u, vektor u sama dengan ki tambah hj dan vektor v sama dengan satu, uh, i tolak 4j jika modulus u tambah v sama dengan k kuasa 2 tambah h kuasa 2 Uh, dan punca kuasa 2 ungkapkan H dalam sebutan K. Jadi kita tengok maklumat diberikan U, diberikan V dan ada U tambah V sama dengan K kuasa 2 tambah H kuasa 2. Jadi pertama ni kita perlu dapatkan U tambah V dari daripada maklumat yang diberikan. Jadi kita dapatkan U tambah V, uh, U tambah V tanpa modulus adalah kita campurkan saja C tambah H J tambah I tolak 4 J Jadi kita pun Kita akan dapat K tambah 1 I Iaitu Ki tambah 1 I Tambah H tolak 4 J Jadi kita boleh kira untuk U tambah V dalam modulus Iaitu uh, K tambah 1 I tambah H tolak 4 kuasa 2 dan di punca kuasa 2 kan. Okey, jadi sekarang kita dah ada 2 U tambah V. Yang pertama U tambah V yang diberikan. Kedua U tambah V yang kita baru kira. Jadi yang U tambah V ini adalah sama dengan U tambah V yang ini. Jadi kita uh, samakan. Kita kata punca kuasa 2 bagi K tambah 1. Kuasa 2 tambah H tolak 4 kuasa 2. Itu adalah sama dengan punca kuasa 2 bagi K kuasa 2 tambah H kuasa 2. Okey. Jadi disebabkan tidak ada apa-apa nombor di luar ini, Kita boleh buang saja punca kuasa 2. Dengan syarat kedua-dua belahnya ada punca kuasa 2 yang sama. Jadi kemudian uh, kita boleh... Uh, permudahkan K tambah 1 kuasa 2 ni ditulis sebagai K tambah 1. K tambah 1 tambah dengan H tolak 4. Dan H tolak 4 lagi sama dengan K kuasa 2 tambah H kuasa 2. Dan kita permudahkan K darab K. K kuasa 2. K darab 1. K 1 darab K ialah K dan 1 darab 1 ialah 1 dan H darab H H kuasa 2 H darab negatif 4 Negatif 4 H Negatif 4 darab H Negatif 4 H Dan negatif 4 darab negatif 4 Ialah 16 Sama dengan K kuasa 2 tambah H kuasa 2 um, Dan kita boleh pemudahkan sekarang Jadi kita tengok Ada K kuasa 2 sebelah kiri Ada K kuasa 2 sebelah kanan Jadi kita Pemudahkan dengan, ok, jadi kita tolak saja K kuasa 2, tolak K kuasa 2. Ok, jadi potong K kuasa 2 dengan K kuasa 2 dan H kuasa 2 dengan H kuasa 2. Kita bayangkan dia bawa ke kiri. Jadi, K kuasa 2, tolak K kuasa 2. H kuasa 2, tolak H kuasa 2. Akan jadi kosong. Dan kita boleh pemudahkan. Jadi, K tambah K ialah 2K. Dan kemudian kita ada negatif 4H, negatif 4H, negatif 8H. Dan kemudian kita ada 1 tambah 16, ialah positif 17 sama dengan kosong. Dan soalannya menyatakan, ungkapkan H dalam sebutan uh, K. Jadi, ungkapkan H, maksudnya jadikan H sebagai subjek. Jadi, dalam kes di mana H ni negatif, cikgu suka bawa dia ke sana dia akan jadi 8H yang positif dan di sini ialah 2K tambah 17. Jadi H ialah 2K tambah 17 per 8. Jadi itu jawapan untuk yang kita cari itu pengungkapan H dalam sebutan K. Right? Assalamualaikum. Assalamualaikum dan uh, selamat jumpa lagi kali cikgu nak tunjukkan bagaimana nak menjawab soalan nombor 5 daripada bab 8 latihan pengukuhan okey soalan nombor 5 diberi a uh, koordinat a 3 4 ab 5 12 jadi yang ini bukan koordinat tapi a uh, a kepada b lah 5 12 dan a uh, bc lah 10 -3 cari vek untuk A cari vektor unit dalam arah AC. Jadi kita nak cari vektor unit dalam arah AC. Masalahnya kita AC pun tak tahu lagi. Jadi kita kena cari AC dulu. Okey. Jadi AC adalah um, kalau kita tahu dia adalah AO tambah OC itu satu cara tetapi kita tak tahu pula koordinat C. Okey? Dalam kes ini, kita boleh buat, kita tak semestinya mengaitkan dengan koordinat kosong-kosong. Okey? Uh, kerana dalam kes ini, diberikan AB dan BC. Maknanya daripada A pergi B. Okey, dalam kes ini, kita paksa ikut jalan lain. Iaitu AC ialah A B Tambah B C Okey Iaitu Dalam kes ini Maklumat ni tiada Biasanya kita gunakan maklumat dalam bentuk O Tetapi dalam kes ini Diberikan AB Dan BC Jadi kita gunakan maklumat yang apa yang ada Jadi AB ialah 512 Jadi 512 Dan BC Tambah BC ialah Sepuluh Negatif Tiga Kita tambahkan Lima Tambah sepuluh Lima belas Dua belas Tambah negatif Tiga Ialah sembilan Jadi koordinat uh, Ataupun uh, AC Ialah lima belas Sembilan Yang lima belas Sembilan ni Kadang-kadang Kamu lebih suka Boleh tulis Lima belas I Tambah sembilan J Ikut suka hati Okey Jadi dalam uh, Untuk uh, Untuk mengira Part unit AC kamu kena tahu AC yang modulus dulu. Jadi AC dalam bentuk modulus adalah 15 kuasa 2 tambah 9 kuasa 2. Ambil nilai-nilai diberikan sini. Kuasa 2 dan dipunculkan. Jadi kamu campurkan 15 kuasa 2, 25 tambah dengan uh, 81. Dan kamu dapat 306. Jadi uh, 306 bukan... Uh, kuasa dua sempurna so kita biarkan dalam bentuk itu saja bentuk punca kuasa dua 306 ini sekarang maklumat untuk AC uh, untuk unit vektor kita dah ada jadi kita boleh kira uh, unit vektor AC kamu nak guna ambil yang ini per kita boleh tulis dalam bentuk 15 per punca kuasa dua 306 dan 9 per punca kuasa 2 306 Ini satu jalan kerja Dia juga boleh ditulis Kalau kamu nak ambil yang sini Iaitu 15 I tambah 9 J per punca 306 Yang ini juga boleh ditulis sebagai 15 I per punca 306 tambah 9 9J per punca 306. Tapi yang ini biasa kita tulis ini adalah tujuan dia untuk mempermudahkan sebutan. Jadi dalam kes ni biasa kita tak boleh macam sebab punca kuasa 2306 pun kita tak boleh permudahkan. Jadi uh, jadi kita tulis macam ni atau jenis ini. Okey, itu soalan A. Apa soalan B? Soalan B adalah koordinat of C. Koordinat C Uh, bagaimana cari koordinat C? Uh, kita nampaknya kita dah tahu EC, Kita uh, menggunakan maklumat ini. Maklumat ini kerana kita tahu EC dan kita tahu AO. Boleh tahu AO. Jadi berdasarkan koordinat A adalah 3, 4. Kamu kena tahu OA adalah 3I tambah 4J. Okey, jadi kalau terbalik, negatifkan saja. Jadi AC pun kita dah tahu Apa itu AC? AC ialah 15I tambah 9J Jadi nak gunakan uh, Katalah bentuk ini Jadi kita gunakan uh, AC Sama dengan AU tambah OC um, AC ialah 15I Tambah 9J Dan AO ini OA, jadi apa-apa koordinat yang diberikan Ialah uh, itu bermaksudnya daripada O Kalau koordinat B ialah 4, 8 Jadi OB ialah 4I tambah 8J So dalam kisah ini AO Ini OA, dua-dua positif Kata balik, dua-dua adalah negatif Jadi negatif 3I negatif 4J tambah OC Uh, sebelum cikgu teruskan, kenapa kita nak buat macam ni? Sebab kalau kita tahu koordinat A ialah 3, 4, O, A, 3, I, tambah 4, J. So, kalau kita tahu O, C, kita tahulah koordinat of C. Jadi, di sini kita selesaikan tinggalkan O, C sahaja di sebelah kanan. Jadi 15, tambah 3, 18, I, 9, tambah 4, 13, J. Jadi, koordinat. Oleh itu, koordinat C adalah 18, 13. Okay? Berdasarkan ni. Ni OC, dia koordinat. Kita ambil saja yang ikut apa yang diberikan di sini. Jadi, koordinat C adalah 18, 13. Okay, Assalamualaikum.